ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan limpah kurnianya kita alhamdulillah bersama-sama insya-Allah akan membaca kitab Aqidah Wasithiyah berdasarkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenarnya. Baik, kita masih lagi dalam tajuk berkaitan dengan perkara-perkara yang berlaku pasca kiamat. Pasca kiamat maksudnya selepas hancurnya alam semesta ini, maka Allah akan mencipta alam baru, yaitu alam akhirat. Ada padang mahsyarnya dan ada syurganya, ada nerakanya dan sebagainya. Maka kita akan dikumpul di sana, akan menghadapi berbagai-bagai peristiwa yang akan kita hadapi untuk sebagai menentu sama ada kita akan ke syurga ataupun ke neraka. Nombor 2 kita nak ke surat 719 ya. Maksudnya bahawa setiap dari mereka menolak dan melimpahkannya kepada yang lain. Ya. Penjelasan ucapan penulis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, panjang hadis tu, untuk peristiwa di padang mahsyar tu. Ana sayyidun nasi yawmal qiyamah wa hal tadruna fi mazalik yajma'u Allahu an-nasa al-awwalaini wal-akhirina fi sa'idin wahidin yusmi'uhum ad-da'i wa yanfudhuhum al-basar wa tadnu minhum ash-shams fayablughu an-nasa min al-ghammi wal-karbi ma la yutiquna wa la yahtamilun fayaqulu an-nas ala tarawna ma qad balaghakum ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum فيقول بعضهم لبعض عليكم بآدم فيأتونه فيقولون له أنت أبو البشر خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله وإنه نهاني عن الشجرة فعصيته نفسي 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 اذهبوا إلى نوح فيأتون نوحا فيقولون يا نوح إنك أنت أول الرسل إلى أهل الأرض وقد سماك الله عبدا شكورا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول كما قال آدم في غضب الله وإنه قد كانت لي دعوة دعوتها على قومي اذهبوا إلى إبراهيم فيأتون إبراهيم فيقولون يا إبراهيم أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول كما قال آدم في غضب الله وإني قد كذبت 3 كذبات اذهبوا إلى موسى فيأتون موسى فيقولون يا موسى أنت رسول الله فضلك الله برسالته وبكلامه على الناس اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول كما قال آدم في غضب الله وإني قد قتلت نفسا لم أؤمر بقتلها اذهبوا إلى عيسى فيأتون عيسى فيقولون يا عيسى أنت رسول الله وكلمته إلى مريم وروح منه وكلمت الناس في المهد صبيا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول كما قال آدم في غضب الله ولم يذكر ذنبا
wa kulluhum yaqulu kama qala Adam, nafsi, nafsi, nafsi. Izhabu ila Muhammad, fayatuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, fayaquluna ya Muhammad, anta Rasulullah wa khatimal anbiya, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Ishfa' lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fih. Fantalaqa fa'ati tahtal arshi fa'aqa'u sajidan li rabbi azza wa jalla, summa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husnis sana'i alayhi syai'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Summa yuqalu ya Muhammad irfa' ra'saka sal tu'tah washfa' tushfa'. Panjang hadis. Untuk peristiwa berlaku di perhimpunan besar-besaran di Padang Mahsyar. Orang dah lelah dan letih di Padang Mahsyar ya. Minta supaya ada Nabi-Nabi bertanggungjawab lah. Sebab kita dengar tadi, aku adalah penghulu manusia pada hari kiamat, kata Nabi. Apakah kamu mengetahui dalam hal apa Allah mengumpulkan seluruh manusia yang awal dan yang akhir di padang yang luas lagi terbuka, Padang Mahsyar. Dari manusia yang awal dicipta sampai terakhir, semua berhimpun sia. Allah, suara penyeru terdengar oleh mereka. Pandangan Allah meliputi mereka semua. Matahari didekatkan. Masalahnya panas ya. Matahari jadi dekat. Kepada mereka kesulitan dan kesengsaraan menimpa manusia sampai pada batas di mana mereka tidak mampu memikul dan menanggungnya. Kemarin udah ya telanjang di Padang Mahsyar. Panas ya lagi. Lama ya lagi. Lalu si bersidang-sidang di mahkamah Allah. Jadi orang semua merasa letih dan sebagainya. Allah, mudah-mudahan kita selamat ya Rabb. Ya Rabb. Orang-orang berkata, apakah kalian tidak melihat apa yang telah menimpa kalian? Mengapa kalian tidak mencari orang yang memberi syafaat kepada kalian di hadapan Rabb kalian? Ada suara bunyi kelakar. Kita orang lelah, nampak nak tuan diam aja. Carilah pensyafaat yang dapat nolong tak orang supaya mahkamah Allah tak bersidang dengan segera. Si orang nunggu lama lagi. Kata suara ya. Lalu sebahagian mereka berkata kepada sebahagian yang lain, datanglah kepada Adam dan kita pergi ngagak Adam. Adam ada saya jawab apa? Semua nabi-nabi ada saya. Lantang agak Adam. Lalu mereka mendatanginya, mereka berkata kepadanya, engkau adalah bapa manusia. Allah menciptakanmu dengan tangannya, meniupkan rohnya kepadamu. Dia memerintahkan malaikat agar bersujud kepadamu, lalu mereka pun sujud. Apakah kamu tidak melihat keadaan kami, wahai Adam? Adam menjawab, sesungguhnya Rabbku telah marah dengan kemarahan yang belum dilakukan sebelumnya dan tidak akan dilakukan sesudahnya. Kusik berani. Tuhan hari itu marah. Dia melarangku mendekati pohon masaya. Pokok jangan makan buah pokok dalam syurga. Tetapi aku melanggarnya. Jadi aku takut nak agak Tuhan. Nak mintanya mensyafaat. Supaya mahkamah disidang segera. Karena aku pernah mula salah. Apa salah Nabi Adam? Pernah makan buah yang terlarang di dalam syurga. Sampainya dihalau daripada syurga. Dibuang ke dunia. Jadi aku ada salah besar. Maka aku berani nak minta recommendation daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melarangku mendekati pohon tapi aku melanggarnya. Diriku. Dirikulah yang pantas untuk diberi syafaat. Aku pun yang perlu syafaat. Bukan kita orang, kata Nabi Adam. Pergilah kepada Nuh, kata Adam. Pergi tak suruh Nuh nyelesai tak orang. Lalu mereka mendatangi Nuh, mereka berkata, hai Nuh, sungguhnya engkau adalah rasul pertama yang diutus ke bumi. Allah telah menamakanmu hamba yang selalu bersyukur.
Berikanlah syafaat kepada kami di hadapan Rabb-Mu. Apakah engkau tidak melihat keadaan kami sekarang? Susahlah artinya. Nuh menjawab seperti Adam menjawab tentang kemarahan Allah. Nuh berkata, sesungguhnya aku mempunyai doa yang telah aku gunakan untuk keburukan kaumku. Pergilah kepada Ibrahim yang pernah mendoakan kaumnya. Kan semua beriman, kaumnya orang tak beriman. Nuh berdoa dengan Allah minta supaya Datuk diturun azab biar mati semua. Sepatutnya seorang Nabi ni boleh berdoa macam ni. Makanya dikira salah perbuatannya tersebut. Makanya merasa kesalahannya masih belum diampun oleh Allah Ta'ala. Dan dia merasa takut. Maka si maunya nolong. Agak no ya no nya madah. Agak siapa suruh tak? Agak Ibrahim. Pergilah kepada Ibrahim. Lalu mereka mendatangi Ibrahim. Mereka berkata, hai Ibrahim, engkau adalah Nabi Allah dan Khalilnya. Khalil itu artinya kekasihnya. Dari penduduk bumi. Berikanlah syafaat kepada kami di hadapan Rabb-Mu. Apakah engkau tidak melihat keadaan kami tu? Susah dah tu. Panas di situ. Ibrahim menjawab sebagaimana Adam menjawab tentang kemarahan Allah. Ibrahim menambahkan, aku telah berdusta sebanyak 3 kali. Jadi aku sik berani. Aku pernah perbulak 3 kali. Walaupun perbulaknya masa saya ada sebab lah. Ada kisahnya. Lalu mereka mendatangi Musa. Hai Musa, engkau adalah Rasulullah. Allah melebihkanmu dengan risalah dan kalamnya. Berikanlah syafaat kepada kami di hadapan Rabb-Mu. Apakah engkau tidak melihat keadaan kami itu? Musa menjawab sebagaimana Adam menjawab tentang kemarahan Allah. Musa menambahkan, aku telah membunuh orang di mana aku tidak diperintahkan untuk membunuhnya. Pergilah kepada Isa. Jadi Musa pun ada salah juga. Dia pernah membunuh orang yang dilarang. Baik. Maka orang-orang mendatangi Isa. Mereka berkata, hai Isa, engkau adalah Rasulullah dan kalimahnya kepada Maryam dan roh darinya. Engkau berbicara kepada manusia ketika engkau masih bayi dalam buayan. Berikanlah syafaat kepada kami di hadapan Rabb-Mu. Apakah kamu tidak melihat keadaan kami? Isa menjawab sebagaimana jawapan Adam, hanya saja dia tidak menyebutkan dosa. Semua nabi-nabi tersebut menjawab sama dengan jawapan Adam. Diriku, diriku, diriku. Dirikulah yang pantas untuk diberi syafaat. Bukan kita orang. Kami orang pun perlu syafaat. Perlu kemaafan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kami orang pernah melakukan kesalahan. Macam ni aku nak nolong tak orang semua. Kemain manusia kami. Coba tak gambarkan. Manusia berkumpul di sini daripada manusia pertama dicipta, Adam, sampai nak last kali sebelum kiamat. Nak lahir sebelum kiamat last kali. Semua akan berimpun di sini. Belum pergi malaikat, saya juga. Belum pergi sidak jin, saya juga. Sidak binatang, saya juga. Berkumpul. Dalam keadaan panas, matahari didekatkan. Katanya sebatu je matahari dia palaknya. Okey. Didekatkan, panas, siap pakai pakaian je lagi. Bawa keluar dari kubur. Bawa keluar dari kubur. Coba kita bayangkan. Apa sih bayangkan? Betapa sengsaranya siya. Sebab adanya tadi ada suara bunyi, tak orang jangan diam aja. Agaklah siapa yang dapat beri pertolongan. Agak Adam dulu. Dia yang agak Adam siapa nolong. Agak Nuh siapa nolong. Agak Ibrahim siapa nolong. Gialah seterusnya. Akhirnya coba kita lihat. Akhirnya apa yang berlaku? Pergilah kepada Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka mendatangi Muhammad. Mereka berkata, hai Muhammad, engkau adalah Rasulullah, penutup para nabi. Allah telah mengampuni dosa-dosamu yang telah berlalu dan yang akan datang. Muhammad sih ada problem. Berikanlah syafaat kepada kami di hadapan Rabb-Mu. Apakah engkau tidak melihat keadaan kami itukah?
Nabi bersabda, lalu aku berangkat, aku datang di bawah arash. Lalu sujud. Nabi pun pergi ngagak arash Allah, terus sujud dia. Di hadapan Rabbu, di hadapan Tuhan Azza wa Jalla. Kemudian Allah mengilhamku sebahagian dari puji-pujian dan kebaikan sanjungan kepadanya yang belum dibukakan olehnya kepada seorang pun sebelum. Allah ngajarnya macam ni cara bertasbih, berzikir sempena permohonannya tadi. Yang belum pernah diajar zikir ya kepada orang lain selain kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menghadap Allah di arash, karena nak nolong sidak tu pada mahsyar tu supaya segera mendapat syafaat. Kemudian diserukan, wahai Muhammad, ada suara menyeru, angkatlah kepalamu. Nabi tak perlu terus sujud, sedihlah, sujud angkat-angkat sampai Tuhan jawab barunya mau angkat. Jadi ada suara berbunyi, angkatlah kepalamu, mintalah niscaya dikabulkan. Apa kau mau? Berikanlah syafaat, niscaya diizinkan, dan seterusnya. Berjaya si Nabi, berjaya. 3 kali dusta yang disebut oleh Ibrahim. Itu ceritanya. Ibrahim tadi alasannya apa? Kenanya pernah bulak 3 kali. Apa pebulaknya? Situ dihurai. 3 kali dusta yang disebutkan oleh Ibrahim alaihissalam ditafsirkan oleh hadis riwayat Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Dia berkata Ibrahim alaihissalam tidak pernah berdusta kecuali 3 kali. 2 kali berhubungan dengan hak Allah, iaitu ucapannya, sesungguhnya aku sakit, dan ucapannya justru yang melakukannya adalah yang besar ini. Dan dia menyebut ucapannya tentang istrinya Sarah, dia saudara perempuan. Ya, kesalahannya. Pertamanya sih sakit. Dia takut ditangkap, yang padahal hanya sakit. Untuk mempertahankan diri. Ya, satu. Kedua, keduanya tadi apa yang kedua? Yang melakukannya adalah yang besar. Kan masanya nukuk mecah semua dak berhala dalam kuilnya. Kayak besi nak pakainya malu dak patong-patong nak kecil-kecil ya. Nak besar ditinggalnya. Disangkutnya besi nak pakai malu tangan nak besar. Jadi apabila sidak kaumnya datang, siapa mecah patung orang tu? Nyawa dasik kau nangga. Tangan siapa pemalu? Tangan nak besar. Tangan nak besar nun. Ayah fikir apa pula je. Walaupun pebulak ya secara dakwah lah. Nak madah bahawa ertinya lalu orang kafir tadi madah, gini kan kau bodoh kan, ni ada patung yang dapat turun nak mecah orang lain. Mudah kau tahunya siapa turun mecah kayak pasak ya kau nyembahnya. Kan ada sebab. Yang kedua, ketiga, apabila adanya lalu di satu kawasan, disekat si boleh keluar. Nya masaya dengan anak dengan bininya nama Sarah. Mak Ishak, bukan Hajar mak Ismail. Nya dengan Sarah, masanya di Palestin. Ditanya orang, apabila diperiksa, siapa perempuan dengan kau ya? Apa jawabnya? Perempuan dengannya ya adalah adiknya. Adalah adiknya. Jadinya pebulak lah. Nyemadah, ya adik-beradik aku. Kerana mau nyemadah bini jadi problem, kata sidak. Maka padah ya adik-beradik kau. Padahal bini. Ya pebulak yang ketiga. Nabi Ibrahim tadi. Dia saudara perempuanku, adik-beradik perempuanku, Sarah. Padahal ya bininya. Jadi oleh karena 3 pebulaknya ya, makanya si dapat menolong orang-orang di padang mahsyar untuk disegerakan penghakiman
bersidangnya mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala di padang mahsyar. Namun dalam Sahih Muslim di hadis tentang syafaat di atas disebutkan bahawa dusta Ibrahim yang ketiga adalah ucapannya pada bintang. Ini adalah Tuhanku dan tidak menyinggung kisah Sarah. Ada dalam Sahih Muslim, ada nambah lagi. Nok ketiga itu saya ada. Sebenarnya pada masa saya kan yang nangga bulan, nangga bintang, nangga matahari. Nyagik kecil masa saya. Nyagik remaja. Tangganya matahari. Ya kali Tuhan kali. Pada malam tangannya hilang matahari. Tuhan ni pandai hilang macam ya. Tangganya bulan. Nah, kan kisah dalam Al-Quran ya. Mas saya. Karenanya pada masa saya disuruh oleh bapaknya jual berhala. Bapak itu tukang murah bahala. Jadinya si percaya bahala nak dijualnya adalah Tuhan. Makanya tercari-cari. Bila dengan matahari yang begitu besar dapat menerangi alam semestanya ada. Ya kali Tuhan. Rupanya perkataannya dianggap salah. Bagi seorang Nabi. Orang hebat. Karena benda salah yang bukan dosa bagi seorang nabi adalah dosa. Adalah dosa. Baik. Akan tetapi Ibnu Hajar di Al-Fath berkata, yang jelas ia adalah kekeliruan dan sebahagian rawi. Lalu Ibnu Hajar memaparkan alasannya. Ibrahim alaihissalam menamakan semua itu dusta karena sikap tawaduk dirinya. Sebenarnya bukan salah. Bukan satu kesalahan. Dia kan nak mempertahankan dirinya. Menerangkan kisah tadi. Macam punya mana? Siapa ngancur bahala tadi? Aku. Tentu tidak lalu nangkapnya. Walaupun akhir deknya nangkap juga. Ditunuk. Pinya si Angus. Tapi demi untuk supaya si tangkap pada masa saya. Maka untuk nyelamat diri, padahal bukan aku macam nak besar macam. Si dianggap pembula belah. Tapi sebagai seorang nabi, nya merasa ya salah. Sebab ianya sampai si mau nolong si di padang mahsyar. Kenapa? Karena dia merasa kesalahan aku yang mungkin Allah belum hendak memaafkan. Padahal Allah dah memaafkan. Cuma takutnya tadi. Orang yang tinggi martabat imannya kan macam ya. Benda kecil-kecil punya takut. Ini macam kita tu iman tidak kertas. Besar ni pola kita pun rasa kecil. Tapi bagi Nabi dan orang yang imannya kuat, takwanya hebat, tawakalnya hebat, salah kecil-kecilnya anggap macam besar. Bagi orang yang kedai kita tu iman kurang, kecil, macam kulit bawang kata orang. Takwa kita kurang, tawakal kita kurang, besar dosa pola kita rasa kecil. Itu perbezaan antara kita dengan para nabi. Baik. Ibrahim menamakan semua itu dusta karena sikap tawaduk darinya, merendah diri. Sampai yang menganggap ia satu dosa. Karena ini maksudnya adalah kejujuran sesuai dengan kenyataan sebenarnya. Jadi hal tersebut hanya sekadar tauriyah. Wallahu alam. Sebagai alasan untuk melepaskan diri. Supaya tidak dibunuh ataupun coba gambarkan. Mun Ibrahim ada. Aku mecah tak. Sidak lah kalau netaknya. Tapi apabila madah, ya yang netak yang mecah tak, nak besar. Orang yang pun mikir, gini kaya. Patung ya, si pernah pun turun. Tiba-tiba je nyetuk madah turun mecah nak kecil-kecil. Kau tu bodoh kah Ibrahim? Patung ni dia pandai, minta kau tahu yang sebab dia turun pasak kau nyampaknya. Artinya dapatnya berdakwah. Satu, keduanya selamat ditetak pada masa saya. Walau bukan ianya ditangkap tapi ditunuk, bukan ditetak. Ditunuk terus berlaku ayat Quran, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim dalam Quran nak.
Wahai api, kata Allah, sejuklah, aman, damailah engkau untuk hambaku Ibrahim. Walaupun berumba-dumba api ya, nyala, tapi sejuk. Relax Ibrahim. Rambutnya pun hangus. Sebab apabila nak kayu, nak kenunuk, bertimbun, netek semua dah habis jadi abu, nyata keluar daripada sia dalam keadaan selamat. Itu adalah pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan daripada Ibrahim yang pun. Itu pertolongan Allah, salah satu mukjizat Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang ketiga, maksudnya kepada Rasulullah SAW, dan telah disebutkan dalam hadis apa yang terjadi setelah itu. Ini adalah syafaat uzma yang tidak dimiliki seorang pun kecuali Rasulullah. Ya, nama syafaat uzma. Uzma itu artinya besar. Syafaat yang terbesar, uzma. Daripada perkataan azim. Okay? Muannasnya uzma. Muzakkarnya azim. Okay? Adalah syafaat uzma yang tidak dimiliki seorang pun kecuali Rasulullah SAW. Nabi je ada syafaat uzma. Sebab apabila dia ngagak Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia terus setuju. Terus yang agak arash Allah Ta'ala, terusnya sujud. Dia si angkat, kecuali Allah dah jawab. Kemudian ada suara bunyi, angkat kepala kau ya Muhammad. Pintalah nak apa nak dimau kau. Bawanya angkat. Dia minta. Supaya persidangan mahkamah Allah di padang mahsyar disegerakan. Orang si terkabir dah nunggu. Lama ilak. Disegerakan. Siapa masuk surga, siapa masuk neraka. Allahu Akbar. Ini adalah syafaat uzma yang tidak dimiliki seorang pun kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia adalah syafaat teragung karena ia melepaskan manusia dari keadaan yang benar-benar sulit dan sengsara di padang mahsyar. Bukannya nyaman. Kan saya madah tadi, udah je sip berpakaian, sip berseluar, sip berbaju, sip berselepa, sip berkasut. Matahari dekat. Panas. Takut. Tentu takut mas saya. Ini tak dalam keadaan macam ya. Cuba tak gambarkan kita pergi ke padang telanjang bogil. Perasaan macam ni. Bercampur aduk dengan macam-macam. Dah ya bawa kat keluar dari kubur. Kita bawa keluar dari kubur. Kita diburu ke mahsyar. Cuba tak bayangkan. Allah. Allah menyebut nama-nama mereka. Para rasul yang disebut di dalam hadis di atas adalah rasul-rasul ulul azmi semuanya. Allah menyebut nama-nama mereka di dua tempat di dalam Al-Quran. Di surah Al-Ahzab, yaitu firman Allah, wa idh akhadna minan nabiyyina mitsaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Ayat nama-nama nabi yang ada pangkat ulul azmi. Okay. Siapa? Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari nabi-nabi dari kamu sendiri. Dari Nuh pertama. Dari Ibrahim, Musa dan Isa putra Maryam. Dan surah Asy-Syura iaitu firman, syara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Dia telah mensyariatkan bagi kamu tentang agama apa yang telah kamu diwasiatkan kepada Nuh dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa. Surah Asy-Syura. Catatan penting, ucapan penulis para nabi Adam, Nuh dan seterusnya. Penulis rahimahullah memastikan bahawa Adam adalah seorang nabi. Dan memang demikian karena Allah Ta'ala mewahyukan syariat, perintah dan larangan kepadanya. Nabi Adam ya nabi aja, bukan rasul.
Okay? Nya cuma Nabi, bukan Rasul. Risalah yang diturun kepada Adam untuk dakwah dirinya dan keluarganya aja. Kan manusia lo ada sama saya. Enggak sidak anak-anak aja. Nih apa jadi Rasul? Rasul tu ialah nyebar dengan orang kami. Abang Rasul mu Nabi itu untuk nyempun dan keluarganya aja. Wahyu ya. Ya beza antara Nabi dengan Rasul. Sebab ya Adam ya bukan Rasul. Tetapi Nabi sahaja. Muhammad Nabi dan Rasul. Okay. Nabi Isa Nabi dan Rasul. Musa Nabi dan Rasul. Ibrahim Nabi dan Rasul. Nuh Nabi dan Rasul. Okay. Bukan semua setidaknya ada menjadi Rasul. Tetapi jadi Nabi confirm. Rasul berbeza dengan Nabi. Ibnu Hibban meriwayatkan dalam sahihnya bahwa Abu Zar bertanya kepada Nabi SAW, apakah Adam seorang Nabi? Rasulullah menjawab, ya. Jadi Adam adalah Nabi pertama yang diberi wahyu. Adapun Rasul pertama maka dia adalah Nuh. Rasul pertama Nabi Nuh. Karena Adam bukan Rasul, tapi nya Nabi. Adapun Nuh, Nabi dan Rasul. Situ banyak orang keliru. Orang mana Nuh adalah Rasul yang pertama. Orang tahu. Nabi Adam. Nabi Adam bukan Rasul. Nabi Adam Nabi sahaja. Bukan Rasul. Apa beza Nabi dan Rasul? Nabi ialah diturun Allah Subhanahu Wa Taala wahyu dan dilantiknya di Nabi untuk menyebarkan wahyu tersebut kepada dirinya dan kaum keluarganya aja. Nak beranaknya aja. Nyesik diperintah untuk nyebar ke orang lain. Untuk sidaknya pun aja. Ya Nabi. Rasul adalah wahyu yang Allah turunkan sidak untuk dakwah pada dirinya, nak beranaknya dan kaumnya. Ya beza antara Nabi dan Rasul. Baik. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, Inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuh wan nabiyina min ba'dih. Sesungguhnya kami telah memberikan wahyu, kata Allah, kepadamu Muhammad lah, sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nuh dan nabi-nabi yang setelahnya. Nabi Lut misalnya, bukan Rasul, Nabi aja. Banyak anak Nabi aja tapi bukan Rasul. Baik. Kemudian firman Allah Ta'ala lagi. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. Dan sesungguhnya kami telah mengutus Nuh dan Ibrahim dan kami jadikan kenabian dan Alkitab pada keturunan keduanya. Surah Al-Hadid. Nanti tahulah kita beza antara Nabi dan Rasul. Setiap Rasul adalah Nabi. Setiap Nabi si semestinya Rasul. Macam lah. Faham? Setiap Rasul automatically-nya Nabi. Setiap Nabi si semestinya Rasul. Faham tak? Okay? Ya bezanya. Kemudian kita lihat, habislah kita berkaitan dengan suasana padang mahsyar tadi. Okay? Menggerunkan, menakutkan. Coba bayangkan mau kita ada di siang. Kita akan ada di siang kelak. Future. Saya tahu bila. Selepas kiamat lah. Kita mati dulu. Sok kubur. Berlaku kiamat. Kita dibongkar dari kubur hidup semula, maka kita disuruh berlari ke padang mahsyar. Sialah berlaku padang mahsyar. Sial. Katanya 50,000 tahun kita berdiri sial. Coba tak bayangkan. Tapi bagi akhirat berapa hari je, 50,000 tahun ya. Berapa tahun aja. Okay?
Kerana hari akhirat berbeza dengan hari dunia. Baik. Kemudian kita masuk ke tajuk baru, wa amma syafa'atus saniyah fa yashfa'u fi ahli al-jannati an yadkhulul jannah wa hatani syafa'atani khassatani lahu. Adapun syafaat yang kedua, tadi syafaat pertama apa? Syafaat uzma tadi. Nabi juga, Nabi Muhammad. Tu syafaat kedua tu, maka Nabi memberi syafaat kepada penduduk syurga agar masuk syurga. Kedua syafaat ini adalah khusus untuknya, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan nya disuruh masuk syurga. Katalah kita dikumpul, Nabi kata masuk tak orang syurga ni. Ya Allah madah masuk tak orang syurga. Bila sampai ke syurga, pintu tutup. Negara nak masuk. Muhammad, kau nyuruh kami orang masuk, pintu tutup. Maka di siap perlu syafaat Nabi. Nabi pun mohon dengan Allah, ya Allah, pintu tertutup. Berikanlah aku syafaat untuk membuka pintu tersebut supaya umatku dapat masuk. Maka Nabi pun memberi syafaat. Ayat dipanggil syafaat yang kedua. Selepas syafaat pertama tadi, iaitu syafaatul uzma. Hal itu ketika penduduk syurga telah melewati sirat. Kita dah belajar tentang sirat. Jembatan merentas atas neraka. Ya sirat. Semua orang disuruh melalui jembatannya. Termasuk para Nabi dan Rasul. Debahnya neraka. Ujungnya nun syurga. So merentas ya. Rupanya peristiwa setelah selesai ya. Dan yang akan masuk mana nak berjaya nyeberang jembatannya, disuruh masuk syurga, tapi pintu syurga tutup. Okey. Baik. Mereka berhenti di jembatan lalu dilakukan qisas untuk sebahagian mereka dan sebahagian yang lain. Di atas jembatan ialah dan yang disuruh berhenti, yang niti jembatan, stop. Berpolah stop. Dibersih dulu hatinya. No, dalam kita kan datang daripada dunia tu. Perangai macam-macam. Ada dengki, ada benci, ada marah, ada cemburu, ada iri hati, ada sakit hati dengan orang. Ini kan nak masuk syurga. Ini masih dalam hati kita apa? Jom berperang dalam syurga. Maka dilakukanlah qisas nama benda ya. Qisas di atas jembatan sirat ya tadi, yaitu pembersihan jiwa manusia yang berjaya, yang bakal berjaya menyeberangi jembatannya, yang akan masuk syurga, maka dibersih dulu hatinya daripada kotoran-kotoran dunia, iaitu sakit hati dengan orang, benci dengan orang, marah, cemburu, iri hati, si suka dengan orang bagus dan sebagainya. Panggil kan panggil jari. Ini dah sesuai masuk surga ngembak nak ya. Perangai ya masuk dalam surga. Kekambuh berkelahi gig dalam surga. Sedangkan syurga tempat yang aman damai. Maka dikikis semua sakit tadi, sakit hati dan sebagainya. Penyakit-penyakit batin dalam manusia ya. Di atas sirat tadi. Yang disebut qisas, setelah dicuci semua berjaya, baru dia disuruh berjalan masuk ke dalam syurga. Karena syurga si nerima orang ada penyakit hati macam ni. Masuk syurga. Cuba menati kita sakit hati, perut iri hati kita masih ada. Masuk langsung, aku pun tu, aku dulu tahu situ, engkau aku take back, kau hutang dah ambil. Akhirnya kau kelahi. Maka dikikis dulu penyakit-penyakit jiwa tadi, supaya dalam syurga kelak menjadi tempat yang aman, damai, 100%. Berkasih sayang terus, siada langsung nak berkelahi, nak segala macam. Berebut tempat siada. Karena semua dapat.
Qisas ini bukan qisas yang terjadi di arasyul kiamat. Akan tetapi ia adalah qisas yang lebih khusus padanya. Allah menyucikan hati. Ya kerti qisas. Melenyapkan kedengkian dan kebencian yang ada pada manusia. Jika mereka telah disucikan dan dibersihkan, maka barulah mereka diizinkan masuk syurga. Kita di dunia tu kan jemiah. Sikit-sikit kelahi, sikit-sikit sakit hati dengan orang. Kita pengilatnya. Nak. Buffet suruh tempur ngauk. Wah, kemain lagi tamak. Itu jelinya nangga tamak namanya tu. Ambil banyak-banyak kasih dia makan, kabah meja. Kapan ngejai? Coba bayangkan muka dia alam surga. Sedang kerja lain dalam surga malam kelahi lah. Ni sesuainya jadi syurga punya ada tempat kelahi. Syurga adalah tempat aman 100%. Kita kekal di dalamnya dalam keadaan aman dan bahagia. Penuh persaudaraan antara kita dengan penghuni syurga yang lain. Akan tetapi apabila mereka mendatangi syurga, dah dibersih so berjalan pergi angkat syurga, mereka tidak mendapati pintunya dalam keadaan terbuka seperti yang didapati oleh penghuni neraka. Pintu neraka mengap-ngap. Siapa-siapa yang boleh masuk. Pintu syurga tutup. Dia berjalan angkat syurga, tutup. Tangga neraka mengap-ngap. Neraka mengap lah. Bebas apa mau masuk lah. Syurga tertutup rapat. Pintu-pintu syurga belum dibuka sehingga Nabi memberi syafaat. Itu salah satu syafaat Nabi. Memberi syafaat kepada mereka untuk memasukinya. Lalu masing-masing masuk dari pintu amal ibadah di mana dia paling rajin. Di dunia dulu rajin ibadat apa? No sunat lah. No wajib memang wajib kita mula. No sunat. Itu di samping sembahyang fardunya rajin sembahyang sunat. Yang akan masuk dari pintu sembahyang nama. Babus salah. Itu di samping puasa bulan Ramadan. Yang rajin puasa sunat. Makanya akan suruh masuk daripada pintu bernama Rayyan. Dialah seterusnya. Kepada mereka untuk memasukinya. Lalu masing-masing orang masuk dari pintu amal ibadah di mana dia paling rajin melakukannya dan bisa saja seorang Muslim dipanggil dari semua pintu. Mungkin ada orang Islam sembahyang fardunya rajin, sembahyang sunatnya rajin. Puasa fardunya rajin, puasa sunatnya rajin. Zakat fardunya rajin, sedekah punya rajin. Haji fardunya rajinnya, mula haji sunat pun rajin dan sebagainya. Makanya akan masuk daripada pintu ne punya boleh masuk, silakan. Salah satunya ialah Nabi Abu Bakar radhiyallahu anhu. Orang yang paling banyak mula amal sunat di samping amal fardu. Kesemuanya. Makanya disuruh masuk daripada mana-mana pintu ajaknya boleh masuk. Adapun Tok Teknya cuma rajin sembahyang dan sembahyang sunat. Puasa sunatnya si rajin. Puasa fardu aja. Makanya si boleh masuk daripada pintu puasa. Yang masuk daripada pintu sembahyang aja. Macamnya. Yang membezakan kita kelak. Syafaat ini disyariatkan oleh Al-Quran kerana Allah berfirman tentang penduduk syurga. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Sehingga apabila mereka sampai ke syurga itu, maka dibukakanlah pintu-pintunya. Ini menunjukkan bahawa antara kedatangan mereka dengan dibukakannya pintu, terdapat sesuatu, iaitu syafaat Nabi. Rupanya, Nabi kita yang ajak yang dapat syafaat, memberi pertolongan erti syafaatnya. Supaya pintu syurga dibuka untuk dimasukkan oleh orang-orang itu tadi.
Syafaat ini secara jelas disebut dalam hadis riwayat Muslim daripada Huzaifah dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu, mereka berkata, Rasulullah sabda, Yajma'ullahu tabaraka wa ta'ala an-nasa fayaqumul mu'minuna hatta tuzlafa lahumul jannah. Fayatuna Adama fayaquluna ya abana istaftih lana al-jannah. Allah yang Maha Suci lagi Maha Tinggi mengumpulkan manusia, lalu orang-orang mukmin berdiri sehingga syurga didekatkan kepada mereka. Mereka mendatangi Adam, mereka berkata, hai bapa kami, mohonkanlah kepada Allah agar pintu syurga dibuka untuk kami. Lalu dia menyebutkan hadis di dalamnya, fayatuna Muhammadan fayaquma fayu'azzanu lahu. Lalu mereka mendatangi Muhammad, kemudian beliau berdiri dan diizinkan. Ngagak Adam teh, Adam siapa? Memberi syafaat, Yuhum buka pintu surga siapa? Orang pun ngagak Nabi Muhammad. Baru dapat. Istimewa Nabi Muhammad. Nabi kita lah, Nabi terakhir. Maka jangan malas berselawat dengan baginda Rasul SAW. Betapa cinta dan sayang dengan kita sebenarnya. Okay? Sampai yang nunggu kita di padang mahsyar. Yang nunggu kita di sini juga. Di siratnya nunggu kita juga. Kita di dunia tu ngenya macam ni. Okay. Apakah kita mencintai Nabi? Ataupun si berbaloi lah. Tapi Nabi SAW dia begitu mencintai umatnya. Sampainya nunggu. Yang akan nunggu kita di mahsyar. Yang akan nunggu kita di sirat. Di akhirat. Dia nak memastikan bahawa umatnya selamat. Tapi mudah. Umatnya dah banyak mula dosa. Terpaksa tikam dan kan ni gaya nak mula. Siapa diselamat lagi? Syirik ke misalnya. Umatnya ada yang jadi syirik, murtad. Ni apa dia diselamat atau tidak ya? Suka melakukan syirik-syirik. Mau hanya setakat dosa-dosa aja, kemungkinan dapat disyafaat oleh Nabi Muhammad SAW. Mun Allah ngizin. Nya terpulang kepada izin daripada Allah. Nabi sih bebas nak mensyafaat siapa-siapa kecuali dengan izin. Macam tadi. Nabi kan sujud pergi ke arasy Allah ya. Minta izin. Ni ada yang kata, oh, kelak aku buka. Ni ada. Kelak aku nolong. Ni ada. Yang ngadap Allah dulu. Allah kata silakan. Baunya mula. Allah kata jangan. Jangan, cepat. Semuanya terpulang kepada izin. Seperti mana sebut dalam ayatul kursi lah. Macam mana bunyi ayatul kursi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'. Yashfa' tu syafaat. Indahu illa biiznihi. Tidak ada siapa dapat memberi syafaat kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Man zal ladzi janate Man zal ladzi yashfa'u indahu illa biizni. Tidak ada siapa yang dapat memberi syafaat kecuali dengan izinnya. Izin Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Nabi Muhammad. Maka di samping kita mencintai Nabi, jangan lupa mencintai Allah. Karena Allah lah segala-galanya. Nabi cuma rasulnya aja. Kan dalam hadisnya, dalam ayat Al-Quran apa bunyi ayat Quran ini? Apa bunyi ayat Quran yang lupa saya? Di mana dalam ayatnya Allah madah bahawa in kuntum tuhibbunallah ya fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. In kuntum tuhibbunallah, kalau kamu benar-benar mencintai Allah, ittabi'uni,
ikutlah sunnahku. Yuhibbukumullah, kamu akan dicintai oleh Allah. Bukan ini aja. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan dosa-dosa kamu Allah akan ampun semuanya. Mencinta dengan Allah, ikut ajaran Nabi. Apabila kita ikut ajaran Nabi, karena ia perintah Allah, secara automatically kita dianggap mencintai Allah dan Rasul. Apabila kita mencintai Allah dan Rasul, apa jadi? Allah akan mencintai kita, bukan setakat aja. Wa yaghfir, dan Allah mengampun dosa-dosa kita. Artinya Allah dengan Rasul tidak dapat dipisahkan lah. Okay. Apabila kita mentaati Rasul, berarti kita mentaati Allah. Kalau kita mentaati Allah, berarti kita mentaati Rasul. Dua benda. Sebab ya nama Allah dan Rasul sama dalam segi syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi Muhammad adalah Rasulullah. Kita mengucap segi ayat ini dah sah. Orang masuk Islam. So, kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah aja. Asyhadu anna Rasulullah si. Belum masuk Islam. Ataupun yang ucap asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah sebut, belum dianggap Islam. Ini mesti dua-dua. Barulah dikira nyaya seorang yang beragama Islam dah menjadi Islam. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Lalu mereka mendatangi Muhammad, kemudian beliau berdiri dan diizinkan. Sampai nak buka pintu syurga pun minta syafaat Muhammad. Dengan izin Allah. Siapa pandai-pandai kalau aku pun nak buka. Sudah. Akhirnya dia nyawa masuk. Agak kesinun buka. No. Masih boleh. Neraka boleh. Neraka mengap pintunya. Kelaparan neraka. Bunyi. Api dalamnya. Nih. Kan masalah ayat Quran yang nyebut. Sebenarnya ayat Quran. Halim talakti ya nar. Kan? Apakah engkau dah penuh wahai neraka? Apa jawab neraka? Ya kelakar. Hal min mazid. Kau nak nambah lagi kah? Lego ya saya. Kutuk luas dalamnya. Dalam ayat Quran yang menceritakan bahwa neraka bercakap, berkata-kata. Sampai yang agak orang kepada mahsyar. Dengan tubuh-tubuh, dengan api-api yang datang. Yang si sabar nak nunuk orang berdosa. Okay. Sampai cermat sekali digambarkan mangahnya. Buasnya. Neraka ya, laparnya neraka ya. Yang dicipta Allah ke daya. Kelaparan nak nunuk orang. Okay. Tapi kita umat Nabi Muhammad, insya-Allah kalau kita benar-benar Islam, benar-benar taat, kita pernah malah dosa juga, maka insya-Allah dosa-dosa kita ya diampun atas syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada umat Nabi Muhammad dah masuk neraka, dah ditunuk lemnya. Allah kata, kau beri syafaat yang sidak. Keluarkannya dari neraka. Nabi beri syafaat. Beberapa orang keluarkan daripada neraka. Sebelum habis diseksa. Ada? Ya salah satu syafaat Nabi juga. Tuk dah dua syafaat yang disebut kita. Yang kedua, ucapan penulis wahatanis syafa'atan. Kedua syafaat ini iaitu syafaat kepada penduduk mahsyar tadi. Agar perkara mereka diputuskan dan syafaat untuk masuk syurga. Pintu dibuka. Dua dah. Ketiga, khassatani lahu. Adalah khusus untuknya, yakni untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu Adam dan rasul-rasul ulul azmi tidak mahu memberikannya. Nabi-nabi lain siap dapat mensyafaatnya. Tidaknya nunggu Muhammad aja. Kerana Muhammad diberi otoriti lebih berbanding nabi-nabi lain. Kena. Karenanya nabi terakhir. Nabi penutup agama Islam. Okay?
Tiada lagi Nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada syafaat ketiga khusus buat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan untuk selainnya, iaitu syafaat untuk pamannya. Pak penakannya nak mati kafir. Ya Nabi juga ambil syafaat. Siapa? Abu Talib. Yang mati di atas kekufuran. Kerana kan banyak jasa Abu Talib tu walaupun punya kafir. Dia si pernah melarang Nabi berdakwah. Walaupun si beriman. Pergilah kau berdakwah Muhammad. Sesuka hati kau si melarang. Kita si masuk Islam. Si. Masanya nak mati pun Nabi Muhammad ngagaknya orang ucap. Si. Tambah-tambah ada geng-geng abu ada tepi. Ada geng-geng abu tu tukang melarang. Abu Jahal, Abu Lahab, segala macam. Abu Talib yang mati di atas kekuburan sebagaimana hadis yang tercantum di As-Sahihain. Dan lain-lain paman Nabi SAW berjumlah 10. 4 di antaranya mendapatkan Islam, tapi yang masuk Islam hanya 2 dan 2 lagi tetap kafir. Nah, siapa nak Islam? Hamzah dengan Abbas. 2 aja masuk Islam. Nasik ngaco Islam, tapi nyesik Islam Abu Talib. Nak ngaco Islam. Tidak lain dan tidak bukanlah. Apa? Abu Jahal, Abu Lahab. Yang kafir adalah Abu Lahab. Dia telah berperilaku sangat buruk kepada Nabi SAW. Dan Allah Ta'ala telah menurunkan satu surah sempurna yang mencela dan mengancamnya dan istrinya pemikul kayu bakar. Kan surah Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Celakalah kedua tangan Abu Lahab dalam keadaan celaka. Tabbat celaka. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Tidak dapat membantu mereka di akhirat kelak harta-harta yang dihimpunnya masa ini di dunia. Kaya-kaya. Siapa nolongnya? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Abu Lahab akan dibakar di dalam api neraka. Menjadi kayu api dalam neraka. Lahab ya. Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Bininya kelak berperanan dalam neraka apa? Dalam neraka tu. Bininya akan tungkang ngambil kayu api ke nunuk lakinya. Dalam neraka. Wa mra'atuhu artinya bininya. Hammalah. Tukang ngangkut kayu api. Hammalatal hatab. Untuk nunuk laki. Fi jidiha hablum min masad. Dan di dalam neraka itu ada tali yang diikat ke badan Abu Lahab, rantai daripada api neraka. Bukan ajaknya ditunuk, malahnya diikat. Tapi syafaat Nabi untuk Abu Talib tadi apa? Siapa tahu? Syafaat Nabi untuk Abu Talib hanya si Islam kan? Kan nangis Nabi masanya meninggal. Karena si mau masuk Islam. Kotan sayang Nabi dengannya Bapak Ali lah. Abu Talib itu kan Bapak Ali, Ali bin Abi Talib. Laki anak Nabi Fatimah. Dan bertunggal Nabi pun. Nabi dengan Ali ya bertunggal. Bapaknya dua adik-beradik. Nikah ke Ali dengan anak Nabi Muhammad. Nikah dengan anak buah tunggalnya pun. Kemudian Nabi minta apa? Keringanan. Nabi mensyafaatkan supaya seksa kepada Abu Talib ya diringankan. Macam ni ringan? Tubuhnya si angus. Tapi dari tapak kakinya, tapi kaki kita kan ada nok kedaya ya, nok. Tapak kaki kita kan si ratanya, ada tengah ya cengkong bah. Lah nok cengkong ya tingkah api. Lah nok cengkong ya tingkah api. Lalu naik ke atas betisnya,
naik ke otaknya mengelodak, menggelegak, mendidih. Ia seksa paling ringan dalam neraka. Yaitu seksa yang Allah seksa untuk Abu Talib. Ia pun atas syafaat Nabi. Karenanya menolong Nabi dalam kehidupan apabila dah mati bapa mak Nabi, mati Abdul Muttalib neneknya. Siapa jaga Nabi sampai besar? Abu Talib juga. Sampai Nabi jadi Nabi, sampai Nabi nikahnya yang madu, nikah dengan Khadijah dan sebagainya. Keseluruhan hidup Nabi disupport oleh Abu Talib. Dan orang Syiah berani dengan anak Nabi masa Abu Talib masih hidup. Abu Lahab Syiah berani. Dia takut dengan abangnya, Abu Talib. Minatnya nyindir-nyindir aja. Tapi setelah Abu Talib mati, ayat berlaku Isra Mi'raj ya. Mati Abu Talib, kemudian mati Khadijah. Mati Khadijah dulu. Mati Khadijah, kemudian mati Abu Talib. Masa ya Allah ada Abu Lahab tu rindu hati. Sekatinya nak molah ya Nabi. Sampai di boykotnya, sampai ditikamnya, sampai dicerca, dicaci maki. Karena si ada lagi orang ditakutnya. Artinya jasa Abu Talib walaupun kafir begitu besar terhadap anak saudaranya. Sebab Nabi sampai mensyafaat. Syafaatnya supaya si masuk neraka si boleh. Kenanya kafir. Orang kafir ni dapat masuk surga. Walaupunnya baik macam ni. Contohnya Abu Talib. Baik juga. Support Nabi. Sepatutnya kan masuk surga. Tapi yang menghalangnya masuk surga karenanya si percaya dengan Allah. Dia nyembah patung Abu Talib ya. Okay? Patung Lata, patung Uzza, patung Hubal, patung Manat yang disebut dalam Al-Quran. Ya, sesembahan-sesembahan yang disembah oleh orang-orang kafir Quraisy masa di Mekah. Sebab ia yang menghalangnya, Nabi si dapat syafaat supaya bapa melanggar kutuk, si boh masuk neraka Tuhan, so masuk surga Tuhan ada siapa. Yang mesti diseksa tapi seksanya lebih ringan daripada orang lain. Ni aja. Ringan apa? Sampai hutang odak. Kaki kita ambil mancis engkau sikit ya lagi sakit. Dedek bara api dia engkau celah kaki ya. Sampainya uapnya naik ke betis, naik ke paha, naik ke atas, sampai naik ke otak. Mendidih otak. Okey. Baik, itu syafaat Yang kafir ada, yang kedua adalah Abu Talib. Dia telah banyak membantu Nabi SAW. Dia telah berbuat baik kepada Nabi SAW dengan kebaikan yang besar dan sangatlah terkenal. Akan tetapi merupakan hikmah Allah Ta'ala dia tetap di atas kekufurannya. Sebab kalau bukan kerana kekufurannya, nescaya tidak ada pembelaan sedemikian rupa daripadanya kepada Nabi SAW. Bahkan dia juga akan disakiti sebagaimana Nabi SAW disakiti. Akan tetapi dengan kedudukannya yang tinggi di mata Quraisy pada masa dan keberadaannya di atas agama mereka, masih agama kafir, orang-orang Quraisy menghormatinya dan Nabi SAW mendapatkan pelindungan kerananya. Artinya besar jasa Abu Talib tu. Dua paman Nabi SAW masuk Islam adalah Abbas dan Hamzah. Dan Hamzah lebih utama daripada Al-Abbas. Sehingga Nabi menunjukkannya dengan Asadullah. Nabi menjulukinya, menggelarnya singa Allah. Siapa? Hamzah. Yang mati dalam perang Uhud. Dia gugur sebagai syahid di dalam perang Uhud. Dan Nabi SAW menamakannya dengan Sayyidus Syuhada, penghulu para mati syahid. Nabi SAW diizinkan untuk memberi syafaat kepada Abu Talib walaupun dia kafir. Jadi ini dikecualikan dari firman Allah Ta'ala, فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Maka tidak berguna lagi bagi mereka syafaat dari orang-orang yang memberikan syafaat. Cik boleh.
Sebab Abu Talib walaupun diberi syafaat, mesti boleh keluar daripada neraka. Yang tetap dalam neraka. Itu no. Kena nya kafir. Karena syurga hanya diperuntukkan untuk orang yang beriman sahaja. Hanya saja syafaat Nabi tidak mengeluarkannya dari neraka. Dia tetap di neraka, tetapi yang paling dangkal di mana api sampai pada mata kakinya, namun kepalanya mendidih kerananya. Kaki tak tingkah api. Tapi aroma api itu masuk mengakar dalam sebelah dalam kakinya, naik sampai kepala. Nabi bersabda, "Walaula ana lakana fid darkil asfali minan nar." Allah. Kalau bukan kerana aku, kata Nabi, mensyafaat supaya diringankan azab Abu Talib ya, nescaya dia Abu Talib berada di neraka yang paling lebah. Dekat punduk api ya, siang. Tapi oleh kerana syafaat Nabi, Allah angkatnya, tunuk kakinya aja dan menggodak utaknya. Mu Nabi simbil syafaat tadi, dia berada di neraka paling lebah. Tempat Abu Talib. Hal ini bukanlah kerana kepribadian Abu Talib, akan tetapi kerana jasa pembelaannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya. Okey, bukan kerana Abu Talib ya masuk Islam, ya dia masuk Islam. Masanya nak mutus nyawa dia ajak masuk Islam, si mau juga. Masanya hidup segar-bugar so masuk Islam, si mau juga. Masa nak mati pun si mau. Kau tak fikir. Degilnya lah. Coba tak gambarkan kalau nya masuk Islam. Tentulahnya berbahagia di dalam syurga. Masa tu Abu Talib. Tapi sayang. Ia menanda bahawa kita sih dapat memberi hidayah kepada orang yang kita cinta. Nabi kan mencintai pak saudaranya. Tapi Nabi siapa nolong? Ngeluarkannya daripada neraka siapa? Karena Allah madhaba. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allah yahdi man yasha. Sungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada orang yang paling kau sayang. Karena yang memberi hidayah hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja. Muhammad cuma berusaha untuk berdakwah, ngajak orang kepada kebaikan dan Islam, tapi yang memasukkan hidayah dalam hati orang ya Allah, bukan kita dan bukan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sih dapat memberi hidayah. Dia cuma dapat memberi peringatan aja kepada orang supaya orang mau masuk Islam dan sebagainya. Tapi hidayah masuk dalam hati adalah kerja Allah Subhanahu wa taala. Tiada siapa dapat bersama dengan Allah taala. Karena ya otoriti Allah sahaja memberi hidayah kepada manusia siapa yang Allah kehendaki. Okey, setakat aja dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 18 saya tak nak. 13.